Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Jadi kita nak sambung dengan latih diri 9.3 Di soalan nombor 1 Bagi setiap segitiga yang berikut Tentukan sama ada wujud kes berambiguiti atau tidak Jadi diberikan bahawa segitiga ABC Di mana sudut B adalah 62.5 darjah BC sama dengan 14.5 darjah uh, 5 cm Dan AC sama dengan 10 cm jadi, apa kita perlu buat? Dalam kes ini, uh, cikgu akan tunjuk secara lukisan yang tepat. Walaupun cikgu tak akan mengukur sudut B itu secara tepat. Tapi, ukuran bagi BC dan AC lah 10 cm itu cikgu akan ukur dengan uh, 10 cm. Hmm. Cukup tak 10 cm ni? Okey. Uh, dengan tepatlah kita ukur dengan tepat. Okay. Jadi, untuk memastikan kamu boleh faham. Okay, jadi ini ada pembaris. Okay, jadi kita ukur. Pertamanya kita kena buat apa? Kita ambil salah satu daripada panjang mana-mana. Kamu nak panjang BC boleh, AC pun boleh. Okay? Oh tak boleh. Mantap maaf. Jadi sebabkan kita kena ambil BC dan kemudian kita ukur sudut B. Di sini tak ada tak ada B. Jadi kamu kena ambil mula-mula panjang, salah satu panjang. Kemudian mesti sudut yang Uh, salah satu yang ada dekat situ Bahawa boleh kita lukis dan uh, panjat itu Dan tengok sama ada kes ambiguity itu wujud atau tidak Tapi apa itu kes ambiguity? Iaitu mungkin ada satu sisi yang boleh berada di dua tempat Okay? Alright, mari kita tengok Ekor panjang BC ialah 14.5 Okay, jadi yang ini panjang dia Bukan macam tu Dan kemudian Panjang sudut B Ialah 62.5 Jadi 90 macam tu Jadi kalau 60 tu Sengit sikit lah ha, Okey jadi sengit sikit Kita Berapa yang ni Cikgu kena, kena label lah B Kepada C Jadi 60 tu Bukan macam sengit macam ni 62 Okey dan kita ukur berapa Dia kata uh, B kepada C BC dia tak cakap berapa. Ha, tapi kita... Uh, oh, okay. maaf. maaf. BC uh, dia tak cakap. Tapi kemudian AC adalah... Uh, sudut B tu dia tak tahu panjang tu berapa. Tapi 60 darjah lah. Kemukul 60 darjah. Okay. Dan kemudian tengok. Untuk A kepada C ataupun C kepada A mesti 10 cm. Jadi, 10 cm tu ialah dari hujung sini sampai sini. Okey. Jadi, kamu boleh tengok. Okey. Jadi, boleh tak AC tu ke hujung sini 10? Okey. Bukan macam tu. Sini 10 cm. Okey. Kamu boleh ikuti uh, eksperimen ni. Eh. Kamu buat dengan tepat-tepat. Eh? Ukur sini 14 cm, 14.5 cm Kamu boleh ukur di sini uh, Menggunakan protractor 62.5 uh, degree Okay, so ada ambiguity ke tak? I, Belum tahu lagi Sebab cikgu baru ukur sini 10 Boleh tak dikadang-kadang masuk ke dalam sikit? Okay, boleh tak masuk ke dalam? Ya, boleh masuk dalam dengan 10 ah, Ok, jadi C kepada A Jadi A tu dalam kes ini ada A1 dan A2 Jadi itulah yang dikatakan sebagai kes ambiguity Ok, alright Jadi ah, Ok, nanti tengok B pula okay, mari kita lukis untuk segitiga B iaitu di mana diberikan segitiga PQR di mana sudut R ialah 28 darjah panjang QR 8.2 dan panjang PQ 11.4 jadi sudut R tu 28 kita kena ambil QR dulu kita ukur 8.2 jadi 8.2 Okey, ni uh, QR. Q kepada R panjangnya 8.2 cm dan kemudian dia kata PQ ialah sebelah. Okey, kita kena ukur sudut R dulu 28 darjah. 90 macam ni. 28 tu bukan bagi 3 lah ataupun 30 darjah eh. Jadi cikgu bagi 3, cikgu dapati panjang dia bukan macam ni lah sudut dia tu. Sengit bawah. Okey, ah ha, ini uh, r kepada uh, qr misti uh, qr 82 jadi uh, pq okey jadi kita nak pq pula okey yang yang r kepada p tak diberitahu yang kita nak uh, ya, ataupun yang diberitahu dah q kepada p yang p ada uh, uh, kalau kita ukur tadi a uh, yang ini dah 28 darjah saja kita ukur dan panjang R kepada P tak diberitahu. Okey, jadi sekarang ni kita buat pula apa dia? Kita ukur 11.4 untuk daripada Q kepada P. P sepanjang garisan ni. Okey, jadi kita nak ukur 11.4. Jadi 11.4 tu dekat sini. Jadi dari sini, boleh pergi sana tak? Tak boleh. Okey, jadi sini ialah 11.4 sana. Jadi uh, cikgu kena sambungkan garisan ni lagi nampaknya. dan okey boleh panjang sepanjang mana yang kamu nak okey jadi 11.4 tu dia akan pergi ke situ sini pergi ke sana ah ha, tu dia okey jadi ada tak berlaku a uh, p tu di, di dua tempat tak boleh berlaku okey dalam kes ni tak ada berlaku 11.4 cm tapi adakah setiap kali kita ni kita nak lukis? Ha, jadi tadi tu penerangan untuk kamu faham. Kita lukis dulu beberapa lukis, beberapa segitiga supaya kita faham. Kadang-kadang uh, boleh berlaku, kadang-kadang tak berlaku. Jadi kalau kamu pening during exam tu, kamu ah lukis je. Jadi kalau dia beritahu 560 cm macam nak lukis. Kamu bagi 10. Dapat 56, 56 cm. Oh, tak boleh. 560, 560 tu Uh, nak locating pun nak mempanjang lagi Kamu bahagi 20 Tapi bila bahagi 20 ke Bahagi berapa puluh ke Setiap satu sisi tu Kamu kena bahagikan nilai-nilai yang sama Okey, jadi boleh lukis Okey, sekarang Cerita pendek bagaimana nak tahu Yang ini ada ambiguity Yang ini tak ada ambiguity Kita tengok Di mana sudut Okey, sudut Sudut di sini Sudut di sini yang berharapan dengan sudut tu, tengok yang berharapan dengan sudut, tang sini, tang di sana, okay? Jika yang berhadapan dengan sudut itu lebih pendek, okay? Uh, sudut, uh, sisi bertentangan dengan sudut. adalah lebih kecil dari bersebelahan. Okey, jadi ini bertentangan. Ini bertentangan. Bertentangan ni cuma 10 cm. Dari okey, jadi sisi bertentangan dengan sudut adalah lebih kecil dari sisi bersebelahan. Dalam kes ni tak ada sudut tegak Jadi ini cuma bersebelahan dan bukan dari segi ada hypotenus atau tak ada hypotenus okay? Jadi dia, okay, jika sisi tengah dengan sudut adalah lebih kecil dari sisi yang bersebelahan Ambiguity Ambiguity nak kata apa? Ambiguity kata ah, Wujud tidak Wujud Ha, wujud. Ambiguity hanya wujud jika sisi bertentangan dengan sudut adalah lebih kecil dari sisi bersebelahan. Dalam kes ni, nampak? 10 cm iaitu bertentangan sudut ini lebih pendek daripada bersebelahan iaitu 14.5 cm. Jadi, ambiguity wujud. Okey, wujud ambiguity. bertentangan dengan sudut adalah lebih panjang dia bersebelahan so, ambiguity tidak wujud okey jadi kamu tengok sudut tengok bertentangan BCBP dide daripada bersebelahan kalau ada dua belah diberikan itu tak ada tak timbul isu dah tu dia ni, dia cuma dia berikan dua sisi dan salah satu sudut okey alright assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum dan selamat petang. Uh, kali ini cikgu nak buat uh, satu soalan daripada latiti 99.3 matematik tambahan tingkatan 4 um, soalan nombor 2. Okey jadi pengenalannya ini adalah uh, yang kisah-kisah yang kita akan jumpa untuk case yang dinamakan sebagai case ambiguity. iaitu yang dikatakan sebagai case kabur. Apa yang kabur? Iaitu kabur dari segi ada berapa segi tiga atau di mana sisi-sisi yang uh, yang boleh ada di dalam kes ini. Okey, jadi uh, untuk berada seterusnya ni kita bacakan dulu soalannya. Raja di sebelah menunjukkan segi tiga PQR yang tidak lengkap. PQ sama dengan 15.5 cm dan sudut QPR adalah 35 darjah diberi QR adalah 10.5 cm A Okey uh, cari sudut QRP yang mungkin cari sudut QRP yang mungkin Jadi dia dah beritahu kita bahawa QR panjangnya adalah 10.5 Jadi untuk pengenalan ini kamu selagi dan selagi kamu belum dapat membayangkan situasi yang dinamakan case ambiguity ni kalau diberi panjang-panjang dan sudut yang tertentu kamu lukis mengikut panjang dan sudut yang diberikan dalam gambar rajah diberikan bahawa PQ adalah 15.5 jadi adakah cikgu lukis 15.5 kamu lukis 15.5 tetapi cikgu lukis 31 kerana untuk nampakkan gambar rajah tapi cikgu masih label 15.5 tetapi bila mengukur sudut sudut tetap lagi 35 darjah okey jadi bagaimana cikgu ukur 35 darjah ya cikgu guna protractor yang besar di sini keluarkan parti sudut tu kurang 35 darjah dan panjang PQ ini lebih kurang 31 ialah dua kali ganda daripada panjangnya ini. Okey, jadi dalam kisah yang lain mungkin kamu dapati bahawa panjang yang diminta itu terlalu panjang kamu boleh bahagi semua sisi itu dan dengan yang diminta. Dan kes itu cikgu darab dua untuk memastikan bahawa kamu nampak gambar rajah yang diberi. Jadi cari nilai sudut QRP, sudut DR. Jadi, apa yang cikgu nak tunjukkan sekarang ni, cikgu akan lukis uh, panjang 10.5 iaitu daripada Q ke R. Tapi disebabkan panjang ini memang panjang uh, dua kali ganda, jadi yang cikgu perlu ukur adalah uh, 21 cm. Okey? Jadi di sini cikgu akan cari 21 cm. Okey, adakah panjang PR dia boleh tahu tak? Okey, jadi mengikut kes ini, Memang dia tak boleh bagilah Okay, baru dapat kes ambiguity Jadi untuk yang ini, cikgu akan sambungkan dulu Sebabkan bahawa PR dia tak beritahu berapa panjangnya Jadi kalau dia beritahu PR panjang berapa Kes ambiguity tersebut tidak wujud Okay, okay jadi disebabkan QR ni QR ini lurus ke? Bengkok keluar ke? Bengkok ke dalam ke? Jadi untuk jawab soalan tersebut adalah cikgu akan ukur 21 cm daripada Q ke R. Okey, jadi 21 cm tu kedudukan daripada Q. Okey, jadi Dari jari cikgu ni, cikgu bila cikgu ukur 21 cm dari sini cikgu akan dapati dia akan melanggar di ke R. Jadi R tu akan duduk di di sana. Uh, okay. Situ R berada. Okay, bukan di sini. So, apa yang ambiguitinya? Okay, jadi apa kamu kena tahu juga, kenapa cikgu tak lukis ke, ke, ke sebelah kiri? Adakah 21 itu tidak menjadi panjang yang sesuai? 21, jadi untuk mengatakan kamu, dia akan boleh bertemu di dalam ni juga. Okay. Jadi, yang dinamakan ambiguity itu ialah ada dua sisi QR yang boleh berlaku. Kenapa kabur? Adakah sebab tidak semua segi tiga akan ada kes kabur? Kes ambiguity. Okey? Jadi, macam mana kita boleh tahu bahawa akan ada kes kabur ataupun tidak ada kes kabur? Jadi disebabkan panjang yang ini dia beritahu kita dah 10.5 yang ini pun 10.5 Okey jadi apa macam nak tahu ada atau tidak adakah cikgu daripada awal lagi tahu atau tidak ada kes kabur dia cikgu tahu ada kes kabur dalam kes ini Macam mana cikgu tahu tengok sudut sini yang berhadapan dengan dia adalah panjang 10.5 10.5 ni lebih pendek daripada bersebelahan dengan sudut 35 darjah jika depan lebih pendek daripada sebelah akan ada kes kabur jika depan lebih panjang daripada sebelah tidak ada kes kabur itu cara nak kita tengok eh? alright jadi sekarang kita boleh jawab soalannya dia tanya berapakah sudut QRP Jadi di sini satu dan di sini satu Okey uh, Jadi apa bagaimana kita kira Kes kabut ni cuma wujud Kalau kita menggunakan formula C Kalau menggunakan formula cos, Tidak akan wujud kes kabut Jadi dia nak kira dia Iaitu ya, kita kata Ah uh, kita taruh sini sebagai theta. Jadi adakah sudut ni sama besar ke? Jadi kita cuba tengok. Ni lebih kurang, uh, okay, lebih kurang saja. Uh, lebih kurang uh, lebih kurang 50 darjah yang sini lebih darjah. kalau di sini lebih kurang 120 darjah. Okey, bukan 120 darjah. Yang sini lebih kurang 50 lebih darjah. Okey, jadi kenapa uh, kita punya ni lain-lain dia? Okey, jadi uh, memang lain pertamanya. Dan kemudian kita sekadar untuk berkenalan, untuk tahu saja bahawa sudut ni tak sama ada tak kaitan dua tu ada kaitan jadi dua sudut ini adalah jumlahnya 180 darjah. Cik nak tahu? Okey jadi a uh, jadi pertamanya cikgu akan terangkan kemudian kita kira dulu sudut kita tu berapa. Kita kata dalam kes ini kita te boleh terbalikkan formula. Cikgu suka terbalikkan formula. Kalau cikgu nak mencari panjang, cikgu letak formula macam ini. Kalau cikgu nak cari sudut, cikgu kata sin A over a equal sin B over B. Okay? Jadi langkis kita ni, Kita kata sin theta per ni berhadapan dengan theta ni berapa? Haa, ah, okay. Ah, ni, ni bersebelahan tadi ya. Eh? Jadi sin theta berhadapan dengan 15.5 sama dengan sudut berhadapan dengan sudut 30 darjah ni sin 35 Per sepuluh perpuluhan Lima Jadi untuk dapatkan sin theta Adalah sin tiga puluh lima Per sepuluh perpuluhan lima Darab lima belas perpuluhan lima Tetapi untuk mendapatkan uh, Sudut Yang ini bila kita tekan Kita dapat nilai sin baru okay, Macam contoh kita belajar masa Tanda tiga dulu Kita kata sin theta Tiga per lima Sin uh, Sin uh, uh, X sama dengan 7.8 okay? Jadi belum nilai Nilai theta tu sendiri Jadi untuk mendapatkan nilai theta Selepas kita tekan ni Kita tekan pada shift sign Dia akan menukarkan bernombor kepada Jawapan yang kita tahu Nilai sudut tu sendiri nah, Ini untuk jawapan yang answer eh? Jadi te, uh, untuk kita guna ambil Semua nilai Cikgu tak nak round off the nilai ni eh? Okay, eh? Jadi kita kata sin 35 bahagi 10.5 darab 15.5 dan kita dapat 0.8467 banyak tu dan terus tekan shift sin dan kita dapat 57.855 okey 57.855 Jah. Kalau kamu nak bagi lebih banyak, tak apa. Okay. So, bagaimana kita nak tahu sudut QR... Okay, ni R1, R2. Jadi, berapa nilai... Jadi, R1, jadi sudut QR1P sama dengan 57.855. Jadi, berapakah sudut di sini? Jadi, untuk mengetahuan kamu... Kamu kena gunakan pengetahuan bahawa di sini panjang ini sama dengan panjang ini jadi ini adalah segi tiga kaki sama jadi sudut di sini adalah sama dengan sudut di sebelah kiri jadi 57 juga jadi untuk dapat sebelah dia ialah 180 tolak sudut ini jadi untuk sudut Uh, QR2P sama dengan 180 tolak 57.855 180 tolak jawapan tersebut 122 perpuluhan 1 125 145 cacah 145, 145, 145, Okey, jadi sudut yang kedua di sini adalah okey, jadi yang ini kamu akan jumpa sudut uh, nama acute dengan uh, obtuse. Okey. Uh, jadi ada dua di sebelah sini. Okey, jadi itulah case-case ambiguity yang kamu akan berjumpa dan kemungkinan masa ekspos soalan ni memang cukup-cukup popular. Okey, itu untuk soalan A. Jadi untuk B Seterusnya cari panjang yang mungkin bagi PR okay, Jadi untuk B cari panjang PR PR yang mana? P... Okay, jadi PR tu ada dua P kepada R1 dan P kepada R2 okay, Jadi di sini hmm, Jadi kalau kita cari R1 dulu Semua sini Yang ini sudut dia semua ini Okey. Jadi uh, jadi kita kata PR1 panjang dia per sudut tu berapa? Okey, jadi kita dah tahu 35 darjah dengan 57 tadi dan kita boleh dapatkan semua ni lah. Semua ini okey, kita tanda banyak kali supaya nampak iaitu 180 Tolak 35 darjah dan tolak 57.855 dapat 87.145 87.145 darjah Jadi P kepada R1 per sin 87.145 sama dengan um, kita boleh gunakan lah. Yang ini 15.5 ni berhadapan dengan ini ataupun 35 berhadapan dengan 10.5. Mana-mana pun boleh guna eh. Jadi kita kata okey cikgu gunakan 10.5 lah. 10.5 per 1 35. Jadi untuk cari panjang PR1 P kepada R1 ialah 10.5 per sin 35 darab dengan sin 87.145 jadi uh, kamu tekan cari kalkulator iaitu 10.5 bahagi sin 35 dan darab sin 87 perpuluhan Terus kita dapat 18 perpuluhan Okey, 18 perpuluhan cm. Itu untuk uh, yang panjang. Bagaimana pula yang pendek? Okey, yang pendek ni cikgu mungkin nak lukis semula ini 35 darjah sini 15.5 di sini, 15 sini 10.5 dan di sini adalah 100 122 perpuluhan 145 jadi a uh, p kepada r r2 okey jadi p kepada r2 panjang ini berhadapan dengan sudut di sini. Jadi kita perlu tahu sudut di situ dulu. Nak tahu dia sudut di hujung Q itu adalah 180 tolak 122 perpuluhan 145 dan tolak dengan 35 lagi dapat 22 perpuluhan di sini sudutnya lah 22 perpuluhan 855 dah okey jadi kita kata p kepada r2 per sin 22.855 sama dengan a uh, boleh je 35 jadi uh, kali ni kita gunakan yang sebelah sini pula kata uh, jadi yang ini pun sebenarnya tadi kamu boleh je guna nak gunakan uh, 35 dengan uh, sorry 35 dah guna dengan sini jadi sudut yang ini dengan yang sini ya. Jadi kita boleh gunakan 35 lagi uh, Tapi cikgu nak gunakan uh, 122 okay. Jadi 15 per puluhan 5 Per 122 per puluhan 145 Jadi panjang P kepada A2 adalah 15 per puluhan 5 Per, okay, dah terlupa sikit lah terlupa kalau terlupa tulis tu kalau tak pakai kalkulator ke kita akan dapat jawapan yang mengarut jadi sin 22.855 jadi kalau sesalah salin apa-apa pun kita akan nak masih dapat lah jawapan yang tak betul ya jadi 15.5 bahagi sin 122.145 darab sin 2.855 iaitu 7.11 okey jadi panjang dia 7.11 cm okey jadi uh, cikgu harap kau kau faham tentang kes ambiguity ni uh, dan uh, dia akan sentiasa uh, akan ada lepas-lepas ni soalan-soalan yang beli. jadi kamu kena faham dulu cerita yang utama ni Boleh ulang-ulang Okay, sampai